Tuhan dah bantu. Jangan gentar. Ke belakang ya. Pak Sarah tengah buat live untuk Dunia Sukan di Twitter dengan Facebook. Nampak? Itulah kerja dia. Sekejap. Kita lawan sampai kita. Allah. Oi. Orang tadi nak dekat Glamery tapi lapar pula. Punya lah janggil lah ti sampai muar. Wah, sampai Johor lah kita. Biasalah, budak-budak Dunia Sukan ni kalau tak havoc tak sah lah. Kita after all, we all semua hipsters. Layangan gegar suara. Aku lagi. Korang di mana-mana ni? Di mana-mana? Calam. Calam? Kita pun di Calam tak? Ni play football ni? Ada lah, fans. Fans lah. Orang akan player. Tengok badan dah boleh lah dia player. Okay, reverse. Korang suka mana? Malaysia ke Thailand? Malaysia lah Thailand! Soalan pertama, siapa penyumbang emas pertama Malaysia? Dalam sukan apa? Acara apa? Main takraw tu takraw apa? Cinlon. Ada. Okey. Nice bro. Betul. Soalan kedua. Dia pula. Kita cuba tak? Kita nak main. Sama-sama. Soalan kedua, siapa menteri belia dan sukan? Hujan. So kami kena berteduh dekat sebelah stadium Bukit Jalil ni bawa bumbung. Kebetulan sebelah atlet. Asyik. Hai Dunia Sukan. Saya baru saja selesai make up. Sampai make up ni betul-betul hati ni. Kreatif Malaysia lah, Cik Singapura. I jaga masa opening je. Secretariat bawa athlete pergi stadium. Untuk closing nanti sama lain lah. So next ni apa ni yang lalu ni? Laos. Bukan Laos? Laos. Sure ke? Sure. Betul ke? Laos. Laos. Laos, right. Betul, you pun sebut betul ke? Lao. Okay. Tak pakai S ya? Baru. Dapat info baru, it's Lao. Not Laos. Right. Hi. Hello. Excuse me. Big. Hey, Big. Kau panggil dia Bin, kau ingat dia orang gaji kau ke apa? Kau panggil macam tu. Kau tengok aku panggil. Okay. Kak. Ha, kau nampak? Dia kena Kak. Panggil akak pun. Nampak je akak. Kak, dia toilet mana kak? Sana. Okey kak, terima kasih. Terima kasih kak. Ada panggil orang gaji. Itu. Oi, bukan semua orang tu boleh masuk dalam ni tu. Baik tu. So, kalau Malaysia menang, maknanya aku berada dekat sini bawa tuah. Jom wei. Ni cakap tak main sekali ya bro. Jom
apa benda ni? Apa benda ni? Mana jalan dia? Hei, pandai tu. Akhirnya pakai ceng bro. Lega baik. Harimau Melaya! Kuat taring belian! Kuat jaga belian! Pantang menyerah! Pantang bertemu! Pantang dicuba! Pantang nak cuba! Malaysia boleh! Arif, dari Dunia Sukan. Kita nak servis sikit boleh kan? Kita dengan Ziyad. Tak sangka. Oi, gila man. Ziyad tu badan besar man. Macam The Rock man. Lengan dia boleh kepit kau pakai karipap man. Nyaman. You play what sport for this game? It's okay. What sport do you play? Basketball. Basketball. Okay, basketball. Okay, sekarang kita nampak pula basket contingent daripada Vietnam. Tapi tak tahulah kalau kita tanya dia faham tak faham lah. So kita tengok dekat dekat tu. Harap-harap faham lah. Okay, jom dia. Kau nampak? Okay, what sport do you play? Memang dia tak faham. Kau tengok tak faham, Bim. Kau juga Farah yang nak? Lambak lah, Bim. Farah. No. Oh, okay. Farah, bro. I cari Farah. Dia tak Farah. Farah belakang. Farah mana Farah? Farah N. Tak ada kan, Farah N? Mana Farah? Farah N. Para. Itu ada orang cek rimau. Ada rimau lepas tu kan. Fish. Cari tak suka, cari. Jom. Aku ambil gambar jap. Okay, 1, 2, 3 Dab, bro, dab sekali bro. Oh, minat tak jumpa Azizul Azmi abang? Dekat booth TM ni Azizul in the making. Yeah, Azizul kayo. Bro, 30 kilo je. Kami sekarang ni berada di Mega Store by FM Store. Pada mereka yang masih belum mendapatkan baju kasi, di sini dah korang boleh cari. Ada macam-macam jenis, ada yang jersey, ada yang t-shirt collar. Do you know us? Yes. Yeah. From Uni Sukan Magazine. Yeah. Okay, sebenarnya Sarah macam nak jumpa KJ. Tak tahulah dia kat mana sekarang ni. Dulu dah pernah jumpa dah kat US. Bagi t-shirt Colorado lagi. So kalau saya nak jumpa dia, saya nak cakap YB. Ingat saya lagi tak? Tapi time tu dulu rambut saya blonde. Sekarang tak blonde, maybe dia tak ingat kot. So, misi malam ni mencari KJ. Stay tuned. Macam tak je. Tak jumpa, apa, kita tengok. InsyaAllah jumpa. Boleh. Okay.